Habis jangan buat macam tu, tak elok. Kau pakai sini. Tu orang lalu tengok adik ada kat sini. Adik jangan buat macam tu. Allah. Nanti orang tengok malu. Allah, sorry. Eh, pakai suara adik. Sekarang adik nak pergi mana? Nak tuan hantar balik? Tak. Adik tak nak balik? Tak nak. Habis adik nak pergi mana? Sebab dia pergi ke tandas. Ke tandas tuan ikut. Janganlah, okay. jangan. Kenapa tak jangan pula? Janganlah, jangan. Okey, kejap. Tak, tuan kena ikut adik. Janganlah. Tuan hantar balik? Jangan. Okey, duduk rumah tuan nak? Tak. Ha? Tak nak lah. Kenapa? Takut-takut saya nak semayang Zohor, semayang Asar, kat Sumerik. Rumah tuan pun ada boleh semayang. Alah. Adik kalau nak duduk kat Sumerik Perit, adik duduk elok-elok. Tak nak macam tadi. Tahu? Tahu. Okay. Glam. Ada kawan Glam je? Haa. Kenapa kawan Glam? Glam Malaysia kena Azal. Boleh ke? Haa. Yelah, Azal kena. Tempat tu jangan pergi. Ada pergi orang lah. Orang buat kerja. Oh. Kalau Azhar ada kat shopping komplek, takut orang tak kacau. Tak, Azhar nak pergi Sumerik Perit ke nak pergi Selun Tuan? Selun Tuan, ada Alicia Sandar ada kat sana. Boleh. 12.30 boleh datang. Ada 12.30 datang. Hai. Hai. Adik nak pergi mana? Di atas. Atas tu tempat apa? Selun lah. Apa nama selun tu? Izo. Adik boleh tolong potong rambut tuan tak? Alamak. Boleh lah. Boleh? Alamak. Boleh ke tak? Sambil mampuk dah pening. Sambil mampuk dah pening. Adik pening. Ni lah sini hoi. Oh, sedap ke tempat ni? Sedap. Yang adik nak belanja tuan? Ya. Yeah. Okey, adik ada berapa ringgit? Adik ada berapa ringgit? Ha? Cepatlah adik dah ambil duit. Wah, tengok duit adik mesti banyak. Wow. Adik banyak duit lah. Wah, dah ambil duit dia. Nak belanja tuan dia. Wah, banyaknya duit awak. Awak ada berapa ringgit? Saya nak makan kat Shin Yuhon. Awak ada berapa ringgit? Tengok. Banyak tak? Saya nak kat Shin Yuhon. Okey, awak belanja saya ke saya belanja awak? Alah, duit awak tak banyak lah. Oh my god, tak cukup lah makan kat Shin Yuhon. Ni kita kena makan dekat mamak je. Mama tak nak lah senang Shin Yuhon. Cukup lah makan kat Shin Yuhon. Ni kita... Adik handsome tak? Handsome. Tuan dengan adik siapa handsome? Saya bukan sabun siri, suaranya handsome. Biar tak. Saya bukan sabun siri, suaranya handsome. Sabun siri. Oh, sabun siri. Mana sabun siri dia? Ada. Abang nak pergi beli sorak ke abang? Jom. Kita. Ni, tuan tengah rekod abang. Okay. Inilah tempat selalu abang pergi beli sorak abang. Okay. Adik abang nak yang mana? Wow, banyaknya air abang. Lagi? Kisah abang. Another one time. Okay. Say okay. Bye bye abang. Bye abang. Bye. Kisah abang Sky. Bye abang. Say. Bye abang.